Pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih satu langkah menyeluruh tanpa mengira golongan B40, M40 dan T20. Selain individu yang terjejas, ia juga membantu PKS dalam menguruskan aliran tunai semasa tempoh yang mencabar ini. Menurut pengarah Pejabat Belanjawan Negara Kementerian Kewangan, Datuk Johan Merican, mengambil contoh jelas program moratorium dan iCitra yang telah diumumkan Perdana Menteri baru-baru ini bukan memanfaatkan kumpulan B40 sahaja, malah kepada kumpulan M40 dan T20. Jika sebelum ini telah bersasar kepada golongan B40 secara automatik dan M40 dan T20 hanya dapat menerima moratorium jika memenuhi syarat-syarat tertentu, di bawah pakej pemulih, ianya sekarang diberi secara automatik kepada semua. Selain daripada itu, program KWSP iCitra yang dijangka akan memanfaatkan lebih daripada 6 juta ahli KWSP juga dijangka akan memanfaat lebih kepada golongan M40. Selain daripada itu, kerajaan turut melaksanakan program subsidi upah PSU 4.0, pencana kerjaya 3.0 dan memperluaskan elaun mencari pekerjaan bagi mengurangkan isu pengangguran serta kehilangan pekerjaan. Pemulih turut memanfaatkan golongan PKS Mikro melalui GKP 4.0 dan seluruh rakyat melalui Bantuan Prihatin Rakyat BPR.